petak yang kita namakan petak petak bunda. Okey, sebut yang ni kita kenali sebagai petak petak bunda. Baik, untuk petak bunda ni saya buat kita bahagikan nombor kos 0 hingga 9 kepada dua kumpulan. Kepada dua kumpulan. Okey, kumpulan tu saya namakan A dan B. Baik, untuk kumpulan A nombornya ialah 0, 1, 2, 3, 4. Kumpulan B 5, 6, 7, 8, 9. Okey. Wakil. Apa maksud wakil sifar dengan tambah 1? Baik. Yang ni untuk bundarkan nombor, sekiranya nombor yang kita hendak bundar tu terdiri daripada nombor sifar 1, 2, 3, 4, kita perlu tambah sifar. Dan manakala nombor yang 5, 6, 7, 8, 9, kita kena tambah 1. Tambah 1. Okey, contoh. Contoh. Tadi saya pernah tahu undarkan kepada puluh yang hampir. Okey, untuk puluh yang hampir kita perlu lihat rumah sah. Rumah sah ataupun nilai tempat sah. Okey, nilai tempat sah sini ialah berapa? 3. Okey, 3. Apa yang patut kita buat pada rumah puluh? Tambah sifar. Jadi 3 per 3 bundarkan kepada puluh yang hampir. Jadi yang ni jadikan sifar. 3 tambah sifar 3. Okey, jawapannya ialah 3. Okey, untuk ratus yang hampir. Ratus yang hampir 356. 356 kita tengok. Nilai tempat apa? Nilai tempat 100. Kita bunda ni kepada 100 sampai. Tengok nilai tempat 10. Okey, 10. Nilai tempat 10 ialah 5. Ni 5. Okey, 5 apa perlu kita buat? Tambah 1 pada nilai tempat 100. Okey, nombor yang 2 ni jadikan dia si sifar. Okey, 3 tambah 1 4. Jadi 356 kita bundarkan kepada 100 yang hampir 400. Okey, sekarang kertas ni buat petak bunda. Buat petak bunda. Buat sekarang. Buatlah. Lukis petak bunda. Okey, cepat lukis petak bunda. Cikgu nak bagi soalan. Okey, buat petak bunda dulu. Okey, cepat buat petak bunda. Okey,
berdasarkan petak bunda ni, awak juga jawab latihan yang cikgu tulis ni.